Instagram juga sudah kita tulis. Guys di Ponton. Tadi Ponton guys, nunggu patukannya. Patukan iwak. Guys, kandas guys. Oke, strike guys. Oke, kali ini Palpin yang landed. Pari guys. Ternyata pari. Mantap guys, pari-pari. Pari. Pari guys. Jos mantap. Sip. Jackpot pertama guys. Alfian Fishing, mantap, gokil. Sip. Strike. Wih. Mantap. Apa ini? Pari, guys. Mantap. Sini. Diterang. Nah. Oh, strike dia pari. Pari, guys. Pari. Gokil. Pari, guys. Lap. Pari. Oke, just gandos. Nah, ini parinya, guys. Ah, mantap. Jos. Kenapa ini? Woi, mantap eh, julakirin deh. Woi, tompel julakirin. Hoi. Sampayau. Jelas lu, Pak. Kenyang perutnya. Iya. Woi, mantap. Mantap. Woi. Julakirin dah tompel eh. Langsung dia bawa. Mantap. Bola lari. Ayo cepat ke pohon situ, ada lagi di bunga di sini. Gandos. Strike. Hai. Lagi. Mantap lagi. Kenapa nih, guys? Woi, mantap. Mantap. Angkat lebih, jos gantos, guys. Rek tompel, Udinnya betompel, jos gantos. Giliran pasti lagi. Julak kiri, dori. Telatnya lagi mas. Oh gedean lagi di kita tuh. Jos gantos, tompel Udin guys. Malam begitu kita jos. Strike.
Strike club. Oke, guys. Kenapa ini besar ikannya, guys? Kenapa tadi pun-pun ya? Guys, Patli. Stop. Patli. Gokil. Strikes. Ikan apa nih, guys? Wah, stati. Penasaran kita, guys. Dia lari ke bawah, guys. Oh, tompe lagi. Tompe besar. Tompe Ludin lagi. Aha, yoi, mantap Patli. Jos kandos. Besar Patli. Angkat sini Patli, angkat. Jos kandos. Woi. Sini Patli, diterang Patli. Ya, oh. Jos kandos. Sini maju. Pan apa tadi pun-pun ya? Emang kau Patli. Oh, besar Patli. Ini Pak Sugi, asli Pak Sugi. Nah, Pak Sugi ini besar Pak Sugi. Nah. Oh, balik di sini Nah, sebesar kepala sini Pak Sugi. Oh, mantap Jos Gatos. Gokil. Ya. Ah, ini yang narik nih, julak Irin tuh, nih. Si julak tuh. Julak yang narik nih. Besar ya. Oi, bro. Sari dapat, bro. Jos Gatos. Tompel Ude. Wih, hasil mancing satu hari. Spot buta-buta sama spot tak diduga-duga. Oke, kita pulang habis bermalam di Ponton. Pontonnya. Akhirnya jual soto tuh. Nah ini ya. Mantap.